Kerajaan Selangor membatalkan pajakan tanah Tanjung Pasir Ladang Tanah Maram Bestari Jaya Kuala Selangor seluas 39 hektar yang diberikan kepada dua syarikat sebelum ini. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahri berkata keputusan itu dibuat selepas hal berkenaan dibawa ke Majlis Tindakan Ekonomi Negeri Selangor serta dibincangkan dalam Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri pada 17 November lalu. Katanya sebelum ini, tanah berkenaan dipajakkan kepada syarikat Baisan Suria Sdn Bhd dan syarikat Trillion Project Sdn Bhd yang akan diberi gantian pajakan di kawasan lain bagi tujuan pertanian dan peternakan. Beliau berkata pada sidang media di bangunan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.